malam raya. Kita dah set table untuk nak makan raya besok pagi. So kuih raya pun dah siap, yang korang tengok kat YouTube channel I tu. Video-video kuih raya semua dah ada dalam ni. And also adalah kuih satu ni, kuih apa, kawan I bagi, Syariah pun bagi. Yang ni kuih onde-onde, mak I masak, memang buat. So tadi kita makan buka puasa tadi. Selamat hari raya. So baju raya dah siap. Okay, cantik sangat baju ni. Baju ni tahun ni I beli dekat Zalora. I tak pernah beli online ya baju raya. This is my first time because of PKP. So ini daripada Zalia. And then Kayla punya pun from Zalia. Then Adele, Ibu Bakar lah. Ibu Bakar, husband I punya from Katam. Okay. And Raphael's is from where? Tak ingat. Apa? Hola Kids. Okay, so baju warna kita orang hari ni teal green. Cantik kan? Lepas tu I nak tunjuk ke korang. I ada beli kasut raya, sempat ya beli kasut raya masa beli baju husband I. I bought this, I nampak terus I ambil from Charles and Keith. And dia ada discount hari tu 30% kalau you beli 3 barang. So I bought 2 shoes and 1 handbag. So hari ni I nak pakai this one. This one is in the same colour as my baju raya. So yes, and sangat comfortable eh. Quite tinggi lah, tinggi juga tapi I nak pakai. I suka tinggi-tinggi. Yes. Then back untuk nak ke rumah my sister. Hari ni kita berada di rumah my sister. Rumah my sister seberang satu tol je daripada tol I. Macam tu dekat gila kan. So kita nak berada kat rumah my sister. So I have to get ready now. Hidangan yang kami sediakan, jamu selera dengan bermacam hidangan. Pilih yang mana sangka, selayanganlah segan. Dah record dah? Dah. Okay, you cakap tak? Kami sekeluarga. Okay, kami sekeluarga. Apa sah okay pun. Ni macam buat live pun. Welcome back to my channel. Kembali. Okay, hari ini adalah hari raya. Selamat hari raya kepada semua yang menonton. So, I dah siap pagi raya ni. Kita orang nak siap-siap nak makan raya. Lepas tu kita orang nak pergi ke rumah my sister. So, today is my first hari raya vlog. Tak tahu macam mana sebab tahun ni berbeza sikit sebab kita kena duduk rumah, tak boleh balik kampung dan sebagainya. So my sister punya rumah pun sebelah sana je, dekat je. So kita akan ke rumah dia. So sekarang I nak pakai baju, nak siap-siap. Okay? Hari Raya! Hari Raya! Hey, cakaplah kuat sikit! Selamat Hari Raya! Selamat Hari Raya! Okay, makan! Dari Alim Pantika. Daddy, where's your baju raya? Oh, there. Mami pun tak pakai baju raya lagi. Okay. Mami, pakai kain batik lagi. Nenek. Okay, kita dah selesai makan. Nak siap-siap lah. Bila nak siap tak tahulah. Hello. Siapa? Turquoise. Where are you turquoise? Arti, di cungkit ke duit raya? Yes. Not yet. Oh, not yet. Assalamualaikum, Mak. Asal pula, Mak. Mami hari ni, Mak. Mi, ada nak minta ampun, minta maaf, Mi. Kalau ada dosa dengan Mami. Banyak dosa. Terkutuk. Terceduk. Dah kutuk belakang. Tersungkur. Sorry, Mi. Kalau ada sakit ke hati Mami ke, luka ke hati Mami. Sama ni, ada minta maaf kosong-kosong dengan Mami. Tak ada dosa. Thank you, I love you. I love you too. Sama-sama tadi. Ampun. Minta maaf lah kalau buat dosa-dosa. Aji tak ada dosa. Aji budak kecil, okay? Tak lihat.
rehat, lehat. Okay? Okay. Kita kira memang. At least 4 figures. 4 figures. Tak dengar? Dengar tak? Dengar tak? Aizah, Ika phone nak kena tukar kot. Tak. Pukul berapa yang make up? Pukul 10 kot. Sama-sama. I masak dulu semua. Berdoa solat raya kat rumah. Baru-baru I siap. Faham kan? Ni kira macam ala-ala baru siap juga lah ni. Kau bi pukul berapa si kau pukul berapa make up ni? Aku bangun pukul 5 pagi tadi. Ya. Assalamualaikum. Selamat hari raya. Jangan salam. Jauh. Jauh. Alah lah, macam ni lah. Salam pakai kaki. Lagi sekali. Ni tu hot. Cek temperature. Wow. Wow. Okay, jom. Okay, kita dah sampai rumah my sister. Selamat Hari Raya. Hari Raya. Hari Raya. Hari Raya. Hari Raya. Hand sanitizer. Mami, hand sanitizer. Yes. Raya happy ni. Berlendir. Cincin ni siapa nak bagi siapa? Kak Ita ke Maria? Ah, dah asyik kat tu. Sekejap, baik. Semalam sampai pukul 2 lebih. Abang tak kan nak duduk nak balik. Ya, walaupun raya PKP, happy ya semua. Kenapa pagi kakak tak boleh duduk? Sakit. Migraine tu. Happy lah, lama tak jumpa orang. Kan, lama tak jumpa orang seronok. Makan-makan. Saya dah kata. Hari raya kita tak dapat nak ke mana, kita main game. Cepatlah, habis kalau. Habis kalau. Gila. Taklah ramai sangat family dalam di rumah ni, tak sampai 20 orang, tetapi nak ambil gambar, ya Allah, lambatnya semua nak bersiap. Hand sanitizer jangan lupa. Okay, sanitize. Mandi tak dengan sanitizer? Mandi cukup. Aduh, ni selamat Hari Raya kopi. Mak ayah. Hidung ni besar gila. Darah kecoh lah. Ambil gambar dekat luar berpeluh gila. Sayang, you macam mandi. Mandi jenuk. Semua orang dah tukar uniform. Sekarang dia kita dapat main left hand green. Left hand green. Bapak senang. Yang gambar. Ini paling senang. Ni apa tea? Spinach choice. You kena choose. Okay. Kami sekeluarga ingin mengucapkan Selamat Hari Raya. Maaf Zahir dan Batin. Selamat Hari Raya. Kami sekeluarga ingin mengucapkan Selamat Hari Raya. PKP.